Baik, kita boleh mula. Suratul Ra'd ayat 41. Baik, boleh catat ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Awalam, dan adakah tidak? Dan adakah tidak? Yarau, mereka lihat. Anna, bahawasanya kami. Na'ti, kami datangi. Al-ardo, akan bumi. Nan kusuha, kami kurangi akannya. Min, daripada. Atrofiha, sudut-sudutnya. Wallah, dan Allah. Yahkumu, ia hukum. La mu'aqibah, tidak ada yang dapat menghapuskan. La mu'aqibah, tidak ada yang dapat menghapuskan. Li hukmihi, bagi hukumnya. Bracket, ketetapannya. Wahwa, dan dia. Sari'u, amat segera. Al-hisab, hitungannya. Ayat 42. Waqad, dan sesungguhnya. Makaro, telah menipu daya ia. Telah menipu daya ia. Allazina, oleh orang-orang yang. Min qablihim, daripada sebelum mereka. Falillah, maka kepunyaan Allah. Al-makru, tipu daya. Jami'an, semuanya. Ya'lamu, ia mengetahui. Ma, akan apa yang. Taksibu, ia usahakan. Kullu nafsin, oleh tiap-tiap diri. Wa saya'lamu, dan bakal ia mengetahui. Al-kuffar, oleh orang-orang kafir. Liman, untuk siapakah.
Badar, kesudahan negeri. Ayat 43. Wa yaqulu, dan ia berkata, alladzina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Lasta mursalan, bukanlah engkau ya mursalan yang diutus. Kul, katakanlah oleh engkau, kafa billah, cukuplah Allah, syahida, yang menyaksikan, baini, di antaraku, wa bainakum, dan di antara kamu. Waman, dan yang indahu, di sisinya, ilmu kitab, ada ilmu kitab. Baik, saya masuk mula ya. Surah Ar-Ra'd, ia di penghujung. Surah Ar-Ra'd ayat 41. Baik, saya masuk mula. Awalam yaro, dan adakah tidak mereka lihat, anna na'til ardo, bahwasanya kami datangi akan bumi, nan kusuha min atrofiha, kami kurangi akannya daripada sudut-sudutnya. Ya, kami di sini ialah Allah. Kami datangi akan bumi. Ya, sudah tentu ya, ayat-ayat yang sebegini ya ada maksud, dan ya di sebalik kata-kata kami datangi akan bumi. Ya, jadi maksudnya bahawa orang-orang kafir tidakkah melihat bahawa ya, negara mereka makin lama makin kecil. Ya, makin kecil. Ya, Allah datangi itu maksudnya ialah ya, agama Allah sudah sampai kepada tanah-tanah mereka. Ya, daripada hujung-hujungnya atau sudut-sudutnya. Ya, contohnya Nabi daripada Mekah. Ya, daripada Mekah ke Madinah. Kemudian ya, negara atau negeri yang diduduki oleh orang musyrikin, iaitu Mekah, ya, kembali kepada tangan orang Islam. Ya, kemudian sekelilingnya. Ya, kalau Nabi umur boleh panjang sampai pendek kata Nabi hanya ya, 63 tahun. Kalau seandainya Nabi umur panjang sampai 100 tahun lah, nescaya satu dunia ini dah jadi Muslim dah. Ya. Semua dah jadi Muslim. Inilah ya, kelebihan jiwa-jiwa yang ditanam Al-Quran. Jadi tentera-tentera Allah ini adalah tentera yang ditanam dengan pahaman wahyu Allah. Mereka tidak takut mati. Ya, kematian itu adalah syahid buatnya. Sebab itu, ya, orang kafir tidak akan mereka lihat bahawa
Ya, bumi-bumi mereka atau tanah-tanah mereka ya sudah didatangi oleh tentera-tentera Allah. Ya, dan ya agama Allah sudah meluas di muka bumi. Adakah mereka tidak perhatikan? Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Ia menghukum. Ia menghukum dan Allah ia menghukum. Tidak ada yang dapat menghapuskan atau menghalang bagi hukumnya atau bagi ketetapannya. Ya, tak ada siapa boleh halang ketetapan Allah. Wa wasari'un hisab, dan dia amat segera hitungannya. Waqad, dan sesungguhnya makarul ladzina min qablihim, telah menipu daya ia oleh orang-orang yang daripada sebelum mereka. Bukan hanya sebelum zaman Nabi, tapi umat-umat dahulu juga mereka telah menipu daya rasul-rasul mereka. Falillahil makru jami'ah, maka kepunyaan Allah tipu daya semuanya. Ya, mereka mau menipu daya, ya, mau mengatur tipu daya ya terhadap rasul-rasul Allah, terhadap Allah. Ya, dia tidak tahu yang Allah ini adalah pembalas tipu daya. Ya. Itu dikatakan falillahi makru jami'ah. Ayat lain, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Mereka mengatur tipu daya akan satu tipu daya, maka Allah sebaik-baik yang membalas tipu daya mereka. Ya. Mereka mau menipu Allah. Ya, Allah balas tipu Allah balas ya olok-olokkan mereka. Mereka mengolok-olokkan Allah. Ya, Allah balas ya olok-olokkan mereka. Jadi ya, disitulah sifat Allah SWT yang maha mengetahui segala apa yang diatur oleh kejahatan-kejahatan musuh Allah. Ya'lamu ma taksibu kullu nafsin. Ia mengetahui apa yang ia usahakan oleh tiap-tiap diri. Ya. Makna tiap-tiap diri, makna manusia. Apa yang diusahakan oleh manusia, apa yang diusahakan oleh jin sekalipun, ya, semuanya pada ilmu Allah. Wa saya'lamul kuffaru liman uqbadar, dan bakal ia mengetahui oleh orang-orang yang kafir untuk siapakah kesudahan negeri. Negeri sini memang negeri akhirat. Yang dimaksudkan negeri akhirat. Jadi, ya, nanti orang-orang kafir akan tahu kepunyaan siapa negeri akhirat nanti. Ya. Di dunia, ya, dia bermaharaja lela. Dia berbuat onas sesuka hatinya. Tapi ingat, ya, kematianmu barulah kamu tahu nanti. Ya, ke mana kedudukan kamu. Wa yaqulul ladzina kafaru lasta mursalan. Dan ia berkata oleh orang-orang yang telah kafir mereka, bukanlah engkau yang diutus. Kalau kita bahasakan bukanlah engkau yang diutus, maknanya ialah ya, engkau ni bukan rasul. Bahasanya macam tu, ya. Wahai Muhammad, engkau ni bukan rasul. Jadi mereka menafikan yang Nabi SAW itu sebagai seorang rasul. Lasta mursalan. Ya, engkau ni bukan rasul. Ya. Baik. Ya. Itu kata orang-orang kafir menafikan kerasulan Nabi SAW. Kul, katakanlah oleh engkau, ini jawab wahyu. Ya, kalau engkau tak percaya aku rasul, kafa billahi syahidah. Cukuplah Allah yang menyaksikan. Baini wa bainakum, di antaraku dan di antara kamu. Wa man indahu ilmul kitab, dan yang, atau terjemah orang yang pun boleh ya di sini. Dan orang yang indahu di sisinya ilmu kitab. Ya, kalau kamu tak percaya, ya, aku sebagai Rasul Allah, cukuplah Allah ya sebagai saksi di antaraku dan di antara kamu dan orang yang ada ilmu kitab. Siapa? Mereka ialah ya orang Yahudi dan orang Nasara yang beriman. Ya, dalam
ya, tafsiran diterangkan, ya, tanyalah kepada, ya, Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam adalah orang Yahudi yang beriman zaman Nabi SAW. Dan dia juga adalah sebagai ulama Yahudi. Tapi dia beriman dengan Nabi. Tanyalah. Kalau engkau tak percaya aku sebagai Rasul, engkau tanya Abdullah bin Salam, ahli kitab. Yang ya, di sisinya ada ilmu kitab. Ya, baik Yahudi ataupun Nasara. Ya, mereka mengetahui, ya, siapa diriku. Ya. Itu penutup bagi surah Ar-Ra'd. Alhamdulillah kita dapat tamatkan surah Ar-Ra'd. Sekarang kita masuk satu surah baru namanya surah Ibrahim. Ya. Ibrahim. Surah Ibrahim ni surah yang ke-14. Ya, ayat dia ada 52 ayat. Ya. Yang tak banyak. Ya, ada 52 ayat saja. Surah Ibrahim. Jadi adalah nama-nama Rasul yang dijadikan sebagai tajuk surah, tapi bukanlah semuanya di sini cerita Nabi Ibrahim, bukan, ya. Kecuali surah Yusuf, ya. Berpanjangan kisah Nabi Yusuf daripada awal, ya, sehingga akhir, ya, kisah Nabi Yusuf. Tapi surah Ibrahim, surah Hud, surah Yusuf, surah Yunus, ya, dia tidak menyeluruh cerita tentang Nabi Yunus atau Nabi Hud. Ya. Begitu juga dengan Nabi Ibrahim. Ia adalah kisahnya, ya, berkaitan dengan Nabi Ibrahim di dalam surah ini. Ya. Tapi tidak menyeluruh semuanya surah cerita Nabi Ibrahim. Ya. Baik, ya. Kita teruskan dengan Bismillah. Bismillah dengan nama Allah. Ar-Rahman yang Maha Pemurah. Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Alif Lam Ra, Allah lebih mengetahui maksudnya. Kitabun, kitab ini. Anzalnahu, telah kami turunkan akannya. Telah kami turunkan akannya. Ilaika, kepada engkau. Litukhrija, supaya engkau keluarkan. An-nas, akan manusia. Minaz zulumat, daripada beberapa kegelapan. Ilan nur, kepada cahaya. Biizni, dengan izin. Rabbihim, Tuhan mereka. Ila sirat, kepada jalan. Al-Aziz, yang maha gagah. Al-Hamid, lagi maha terpuji. Allahi, Allah. Allazi, yang. Lahu, kepunyaannya. Ma, apa yang. Fis samawati, di langit-langit. Wama, dan apa yang. Fil ardi, di bumi.
Wawailun, dan kecelakaanlah. Lil kafirina, bagi orang-orang yang kafir. Min, daripada azabin, azab. Syadid, yang bersangatan. Biasa masuk mula ya. Surah Ibrahim. Ibrahim, dua perkataan. Satu satu rohim. Ya. Bahasa ini bukan bahasa Arab. Ya, Ibrahim bukan bahasa Arab. Sebab itu Ibrahim. Ya, dia tidak menerima baris tanwin. Kalau Muhammad, dia terima baris tanwin Muhammadun, Muhammadan, Muhammadin. Ya. Ibrahim, dia tidak menerima baris tanwin. Ya. Dikatakan sebagai ghairi munsharif. Ya, ghairi munsharif, maknanya tak menerima tanwin. Dan dikatakan sebagai ajam. Ya, dia bukan Arab. Ya. Jadi, ya, perkataan Ibrahim, Yusuf, ya, Yunus, itu semua bukan Arab. Ya. Disebut sebagai ajam. Jadi bila ajam ni, dia tidak menerima tanwin. Contoh Ibrahim, ya, dia Ibrahima, Ibrahimu. Ya. Jadi, ya, perkataan tanwin tu mun, man, min tak boleh pada Ibrahim. Ya. Dan mengikut kata Arab pula, mengikut kata Arab, Ibrahim ini daripada dua perkataan. Ya. Satu ib, satu rohim. Ib bererti abun menurut Arabnya. Ib tu bererti abun, mana bapa. Rohim berarti pengasih. Jadi bapa yang pengasih. Atau bapa pengasih. Macam tu. Ya. Tapi dia mungkin bahasa Hebrew. Ya. Bukan bahasa Arab. Ya. Sebab itu, ya, kalau Arabnya gunakan ha pedas. Tapi kalau mereka gunakan ha besar. Jadi yang dimaksudkan rohim itu adalah rohim dalam bahasa Arabnya. Ya. Jadi bapa yang pengasih. Maksud maknanya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra, Allah lebih mengetahui maksudnya. Lebih baik kita serahkan kepada makna itu kepada Allah sahaja yang tahu. Allah a'lamu bimuradihi. Allah lebih tahu tentang maksudnya. Kitabun. Tengok ya, bila awal ayat tiba-tiba ada kitabun mari depan. Artinya dia ada takdir haza kitabun. Macam tu. Haza kitabun, tapi tak perlu ditulis. Ya. Tak perlu ditulis, orang yang ahli nahu dia akan tahu. Ya, ini bermaksud haza kitabun, macam tu. Artinya mubtada khabar. Ini kitab. Jadi kita terjemahkan kitab ini. Macam tu, ya. Kitab ini. Anzalnahu ilaika. Telah kami turunkan akannya ilaika kepada engkau. Allah turunkan Al-Quran ini kepada engkau ya Muhammad. Litukhrijan nas. Supaya engkau keluarkan akan manusia minaz zulumat. Daripada beberapa kegelapan ilan nur, kepada cahaya. Cuba perhatikan, perkataan kegelapan itu jamak. Ya, jamak muannas. Ya, zulumat, ya, beberapa kegelapan. Artinya, ya, kegelapan ini berlapis-lapis. Ya. Contoh kalau kita dalam rumah, ya, dahlah gelap. Ya. Lampu tak ada, gelap. Kegelapan itu, ya, kerana kita dalam rumah jadi lagi gelap. Padahal luar ni memang dah gelap, tapi dalam rumah lagi gelap. Ya, dengan dinding yang ada menambahkan lagi gelap. Jadi kegelapan ini berlapis-lapis. Sedangkan kalau kita pasang satu lampu, hilang kegelapan itu. Jadi, ya, dia punya, ya, maksud ayat ini, kegelapan itu ialah
ya kekufuran. Kekufuran ini berlapis-lapis kekufuran. Sedangkan cahaya itu adalah iman. Jadi bila seseorang itu beriman kepada Alkitab ini, maka ia sudah menghilangkan kegelapan yang ada pada dirinya. Biizni rabbihim, dengan izin Tuhan mereka. Semuanya itu dengan izin Allah. Kalau Allah tidak izinkan, macam Abu Lahab, Abu Talib, Allah tidak izinkan, tak sampai cahaya kepada dirinya. Sebab Abu Talib memang dia memilih pendirian dia untuk pegangan itu. Jadi tidak ada izin Allah. Kalau dia maukan cahaya yang Nabi SAW sampaikan, sudah tentulah Allah mengizinkan untuk dia beriman. Tapi tidak. Dia masih berpegang juga dengan pendiriannya. Jadi, supaya engkau keluarkan akan manusia daripada beberapa kegelapan kepada cahaya dengan izin Tuhan mereka, ila siratil azizil hamid, kepada jalan Al-Aziz yang maha gagah, Al-Hamid lagi maha terpuji. Maknanya, Allah akan tunjuki jalan Allah. Al-Aziz adalah Allah, Al-Hamid juga ialah Allah, sifat Allah. Jadi Allah akan tunjuki dia ke jalan yang benar, iaitu jalan Allah. Allahi, tiba-tiba Allahi pula, tak ada huruf jar, tak ada huruf. Biasanya ada huruf jar lah, atau jadi mudhaf ilaihi. Barulah dia baris bawah. Tapi isim mula-mula ayat dah baris bawah. Macam mana ni? Patutnya Allahu, mula-mula ayat mesti bermula dengan dhammah. Contoh kita baca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayat kursi kan. Allahu nurus samawati wal ard, surah Nur. Allahu nur. Ni Allahi, mula-mula ayat dah Allahi. Ini menunjukkan dia ataf kepada naat kepada Al-Hamid. Al-Azizi sifat Allah, Al-Hamidi sifat Allah. Jadi Allahi dia naat. Dia naat kepada situ. Jadi dia terus ikut Allahi baris bawah. Jadi artinya ayat 1 dengan ayat 2 berkait. Al-Azizi, Al-Hamidi, Allahi semua baris kasrah. Allahillazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Allah yang kepunyaannya apa yang di langit-langit dan apa yang di bumi. Wa wailun, dan kecelakaanlah, lil kafirin, bagi orang-orang yang kafir, min azabin syadid, daripada azab yang bersangatan. Langit bumi milik Allah. Allah boleh lakukan apa sahaja. Jadi kita hanya berdoa memohon perlindungan, keselamatan daripadanya. Kalau Allah nak lakukan sesuatu di bumi ini, apa yang kita boleh tahan? Tak dapat, kita nak menolaknya. Jadi ingat, bumi yang kita pijak Allah punya. Langit yang kita junjung ni pun Allah punya. Jadi Allah juga meletakkan peraturan. Kau duduk kat bumiku dan berjunjung langitku, macam inilah peraturan-peraturan dia. Kau ikutlah peraturan-peraturannya. Kau sembah aku, jangan sembah yang lain. Macam tu. Jadi bagi orang yang kafir, mereka akan menerima azab yang bersangatan. Sebab mereka ini tidak percaya adanya hari akhirat. Dia hanya tahu kehidupan di dunia, habis kat dunia. Itulah faham dia. Lepas, kalau dah mati, habis dah. Tak ada apa-apa. Itu fahaman dia. Tapi Rasul tidak. Rasul memberitahu ada lagi dunia, alam yang perlu ditempuhi dan lebih besar lagi. Jadi banyak lagi yang nak ditempuhi. Kita daripada alam rahim. Contoh daripada alam rahim ke alam dunia. Daripada alam dunia kita ke alam kubur. Alam kubur kita ke alam akhirat. Jadi ada 2 alam lagi yang perlu nak ditempuh, belum sampai lagi. Itu kepercayaan kita.
Orang kafir tak. Orang kafir sekadar alam rahim, alam dunia habis. Ini kekafiran mereka. Memang patutlah kalau Allah azab mereka dengan azab yang bersangkutan. Baik, kita sambung lagi. Allazina, iaitu orang-orang yang biasanya kalau allazina ni dia tidak dimulakan dengan waw dengan waw. Jadi kita kena letak penambahan dengan iaitu. Kenapa dia letak iaitu? Nak menunjukkan sifat. Nak menunjukkan sifat ayat sebelumnya. Itu maksudnya macam tu. Baik. Allazina, iaitu orang-orang yang yastahibbuna, mereka mencintai al-hayat dunya, akan kehidupan dunia. Alal akhirah, atas akhirat. Wa yasudduna, dan mereka menghalang an sabilillah, dari jalan Allah. Wa yabghunaha, dan mereka mencari akannya. Dan mereka mencari akannya ewajan, kebengkokan. Ulaika, orang-orang itu, fi dolal, dalam kesesatan, ba'id, yang jauh. Simak semula. Allazina yastahibbunal hayatad dunya 'alal akhirah. Iaitu orang-orang yang mereka mencintai akan kehidupan dunia atas akhirat. Apa maksudnya? Sudah tentu maksudnya mereka lebih pentingkan dunia. Cinta kepada dunia bersangatan dari akhirat. Akhirat mereka kira itu tak tahu bila, itu belakang kira. Yang penting kita dapatkan dunia. Akhirat tu entah bila-bila. Ini yang dimaksudkan. Mereka lebih pentingkan dunia daripada akhirat. Mereka mencintai keduniaan daripada mencintai akhirat. Bukan itu saja, wa yasudduna an sabilillah, dan mereka menghalang dari jalan Allah. Wa yabghunaha iwaja, dan mereka mencari akannya kebengkokan. Bukan sahaja kecintaan dunia bersangatan, tapi mereka menghalang jalan Allah, agama Allah dihalang. Macam-macam difitnah, dicemuh agama Allah ini. Kalau orang yang betul-betul membawa agama Allah ini dengan benar, maka orang ini akan dicantas, akan diblok, tidak boleh bersuara. Kalau mereka yang membawa jalan kebatilan, dipersilakan, diberi keluasan. Ini semuanya yasudduna an sabilillah. Yang keduanya, mereka mencari kebengkokan. Bukan nak mengajak orang ke jalan yang betul, yang lurus, tapi supaya orang lagi hanyut mengikut hawa nafsu mereka. Ulaika fi dhalalim ba'id. Orang-orang itu dalam kesesatan yang jauh. Bayangkanlah kesesatan yang jauh-jauh daripada mana? Jauh dari kebenaran. Kesesatan dah jauh dari kebenaran.
Ini yang dikatakan tadi, allazina tadi ya. Itu sifat orang-orang yang bersifat kufur. Baik, sambung lagi ayat selanjutnya, ayat yang keempat. Wama arsalna, wama dan tiada. Arsalna telah kami utus. Min rasulin, daripada seorang rasul. Illa melainkan. Bilisani, dengan lisan. Bracket bahasa. Kaumihi, kaumnya. Liyubayyina, supaya ia terangkan. Lahum, kepada mereka. Fayudillu, maka ia sesatkan. Allahu, oleh Allah. Man, akan orang yang. Yasha'u, ia kendaki. Wayahdi, dan ia pimpin. Man, akan orang yang. Yasha'u, ia kendaki. Wahuwa, dan dia. Al-Aziz, yang maha gagah. Al-Hakim, lagi maha bijaksana. Ayat 5 ya, sambung. Walakot, dan demi sesungguhnya. Arsalna, telah kami utus. Musa, akan Musa. Biayatina, dengan ayat-ayat kami. An, bahawa. Akhrij, keluarlah oleh engkau. Keluarkanlah oleh engkau. Keluarkanlah oleh engkau. Kau, maka akan kaum engkau. Minaz zulumat, daripada beberapa kegelapan. Ilan nur, kepada cahaya. Wazakirhum, dan ingatkanlah oleh engkau akan mereka. Dan ingatkanlah oleh engkau akan mereka. Biayyamillah, dengan hari-hari Allah. Inna, bahawasanya. Fi zalika, pada itu. La ayat, sungguh jadi tanda-tanda. Likuli, bagi tiap-tiap. Sabarin, yang banyak sabar. Syakur, lagi banyak bersyukur. Sabar tu isim mubalaghah namanya. Banyak sabar. Ya. Baik, sama semula ayat yang keempat ya.
Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumi. Dan tiada telah kami utuskan daripada seorang rasul melainkan dengan lisan kaumnya. Maknanya tiada rasul yang Allah turunkan, yang Allah utus, semuanya berbahasa bahasa kaumnya. Macam Nabi Arab, ya, sebab ya kalangannya atau kaumnya adalah Arab. Itu Allah sendiri memberitahu. Ya, jadi Ibrahim dengan bahasa ya Ibrahim masa itu. Ya. Begitulah. Apa tujuannya? Liyubayyina lahum, supaya ia terangkan bagi mereka. Maknanya jelas untuk mereka faham. Ya. Nabi ya kaumnya Arab. Ya, nabinya Bangla. Ya, lagilah tak faham. Ya. Sebab itu Allah turunkan Rasul ni ya mengikut bahasa kaumnya. Wa yudilullahu may yasha. Maka ia sesatkan oleh Allah akan orang yang ia kendaki, wa yahdi may yasha. Dan ia pimpin akan orang yang ia kendaki. Jadi dengan kedatangan Rasul tadi, ada yang terpimpin, ada yang tetap dalam kesesatan. Wa huwal azizul hakim. Dan dia iaitu Allah maha gagah, lagi maha bijaksana. Walaqad arsalna Musa bi ayatina. Dan demi sungguh telah kami utus akan Musa dengan ayat-ayat kami. Ya, Allah telah utuskan Musa dengan membawa ayat-ayat itu mukjizat. Ya, untuk ya memberi kekuatan kepada dirinya sebagai seorang rasul. Diajukan kepada kaumnya. An ahrij qaumaka. Bahawa keluarkanlah oleh engkau akan kaum engkau minaz zulumat, daripada beberapa kegelapan ilan nur, kepada cahaya. Samalah tadi, kegelapan itu kufur, cahaya itu iman. Wa zakirhum bi ayyamillah, dan ingatkanlah oleh engkau akan mereka dengan hari-hari Allah. Iaitu hari-hari Allah, maknanya ingatkan kepada mereka nikmat-nikmat yang Allah telah berikan kepada mereka. Ya, banyak nikmat yang Allah telah berikan kepada Bani Israel yang tidak diberikan kepada bangsa-bangsa lain. Seperti Allah belahkan lautan, Allah turunkan mana dan salwa, Allah naungi mereka daripada kepanasan matahari selama 40 tahun. Ya. Jadi ya, ingatkanlah hari-hari itu. Inna fi zalika laayatin likulli sabarin syakur. Bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda bagi tiap-tiap orang yang banyak sabar lagi bersyukur. Itulah nikmat yang Allah berikan kepada ya orang yang banyak sabar, taat, ya banyak bersyukur dengan nikmat Allah. Ya. Baik, sampai situ dulu untuk surah Ibrahim. Akan datang kita boleh sambung lagi dan kita lanjutkan dengan pelajaran sorof. Ya. Kita ulang kaji semula yang lepas. Kita buat semakan. Baik, kejap. Okey, ya, boleh buka mic yang nak maklum, boleh buka mic. Tamrin yang ke berapa ni? Sorof. 52. 52, okey. 52 ni tasriful mudha'af ya. Bab dia ialah bab ifta'ala yafta'ilu. Jadi saya letakkan wazan lengkap sampailah fi'il mudhari' majhul ya. Wazan sahih dia lah. Dan kita buat latihan iaitu i'tada ya, i'tada. Mudha'af tu kerana dal tu 2 kali. Jadi diletak sabdu jadilah mudha'af namanya. Ya, asalnya i'tadada. I'tadada. Jadi i'tada disabdukan saja. Wazannya ifta'ala. I'tadada ya'tadidu. Macam tu. Jadi i'tada ya'tadu i'tidadan i'tadala ta'tada mu'tadun. Mu'tadun itu maknanya untuk makan dan zaman.
Ya, uqtudda, yuqtadu, madi majhul dan mudhari' majhul. Tamrin ada 5, ya, kita teruskan dengan ishtadda. Cuba buat ishtadda, sebut. Ishtadda Lagi mudhari'. yashtaddu. Masdar dia Ishtidadan. istid Ishtidadan. istidadan istidadan Ishtidadan. ringankan, jadi istidadan macam tu, ya. Jadi dal tu hidup, dua tu yang bersabda tu jadi hidup, dan kan hidup. Okey, ini maknanya bersangatan, ya. Amarnya apa amar? Ishtadda. Istadda sama dengan madi, ya. Mudhari'nya mudhari' pula. Nahi La tashtadda. la tastadda. Isim fa'il. Mushtadun. Isim maf'ul. Mushtadun. Ya, makan zaman. Mushtadun. Okey, madi majhul. Ustudda mudhari' majhul. Yustadu. Dalam bab ini kita kena maklum, ya, madi amar sama. Jangan kata salah, ya. Dalam bab ni lah, madi amar sama. Ya. Kemudian isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman sama. 4 tu sama dalam bab ni. Ya. Jangan kata salah, memang itulah wazan dia. Ya. Okey, kita ambil nombor 2 pula dengan makna, ya, lembab ataupun basah. Ya. Ibtalla. Cuba sebut ibtalla. Lagi. Yabtallu. Masdar. Ibtilalan. Amar. Ibtalla. Nahi. La tabtalla. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Mubtalun. Okey, madi majhul, mudhari' majhul. Ubtullah. Yubtallu. Okey, nombor 3. Ya. Dengan makna berpenyakit. Daripada perkataan kita sebut selalu mu'tal. Huruf mu'tal, huruf sakit. Ni iktalla, bab ifta'ala. Berpenyakit. Okey, iktalla sebut. Iktalla. Mudhari'. Ya'tallu. Masdar. I'tilalan. Amar. I'talla. Nahi. La ta'talla. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Mu'talun. Madi majhul, mudhari' majhul. Yu'tallu. Ya. Baik, nombor 4, ya, makna berpaling, yang kita selalu kadang sebut murtad, asalnya murtad. Ini irtadda, bab ifta'ala, ya. Baik, sebut irtadda. Mudhari' dia Yartaddu. ya, masdar dia Irtidadan. amar. Irtadda. Nahi. La tartadda. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. Murtadun. Ya. Madi majhul, mudhari' majhul. Yurtaddu. Ya. Murtadun. Murtadun. Ya. Murtad. Baik. Sekarang ni nombor 5. Ya, bermakna berhujah. Berhujah. Ihtaja. Alif ha ta jim. Ihtaja. Cuba sebut. Ihtaja. Lagi. Mudhari'. Yahtaju. Masdar. Ihtijajan. Ya.
Ya. Amar. ihtajja ihtajja, la la tahtajja tahtajja, Isim fa'il, isim maf'ul, makan, zaman. muhtajjun muhtajjun, muhtajjun muhtajjun, muhtajjun muhtajjun, Madi majhul, mudhari' majhul. uhtujja, Ya, uhtujja, mudhari' majhul. yuhtajju yuhtaju, Yuhtaju. Alhamdulillah. Ya, sampai satu saja makna yang perlu dibuat untuk ingatkan ikut wazan, ya. Okey, kita makna berhujah yang akhir sekali, berhujah, ya. Okey, satu berhujah. Kalau madi, telah berhujah, kalau ia, mudhari' ia ia berhujah, masdar, penghujahan penghujahan. Okey. berhujah, Amar, berhujahlah oleh engkau, nahi, jangan engkau jangan engkau berhujah, nahi, isim fa'il, yang berhujah, isim maf'ul, yang dihujahkan, ya, madi majhul, makan, makan tempat berhujah tempat hujah, berhujah, zaman, masa berhujah, masa berhujah, madi majhul, telah dihujah ia, mudhari' majhul. ia dihujah ia dihujahkan. Okey, alhamdulillah, mumtaz. Ya, akan datang tamrin yang akan datang sedang hantar pada dalam grup, ya, boleh tengok dalam grup nanti, iaitu tamrin yang ke-53, masih lagi bab ifta'ala ya fa'ilu. Okey, itu saja untuk hari ini, mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama.